A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa anzilhu al-munzal al-muqarrab minka yawmal qiyamah. Allahumma iftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi zidna ilman nafi'a warzuqna fahma. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim bil khair. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Lillahi ta'ala. Alhamdulillah walhamdulillah. Syukur kita rafakkan rasa kesyukuran kepada Allah Azza wa Jalla. Hari ini insyaAllah kita bangun daripada tidur dan kita ada sesuatu yang nak kita lakukan yang bermanfaat insyaAllah. Dan sebelum kita pergi pada topik tajuk perbincangan, insyaAllah pada pagi ini kuliah subuh kita, okay, jom ramai-ramai bersama dalam Facebook Live Surau An-Nur Fasa 3 Seremban. Ya, jadi Alhamdulillah kepada Encik Muhammad Ruzman, Tuan Zulkifli Mahathir, Assalamualaikum, Waalaikumsalam seluruhnya. Ya, Puan Rohani, Puan Haniza yang dah berserta bersama ni. Okay, jom ya, kita ajak lagi, moga-moga ada manfaat yang boleh kita dapat pada pagi ini. Okay, nak tahu apa tajuk yang akan kita bincang? Tunggu kejap ya, kita tunggu lagi insyaAllah ya. Sambil-sambil tu jom sama-sama kita ajak, kita sebar ya, kita tag sahabat-sahabat kita ya, kita sama-sama berikan link ya. Moga-moga ada orang juga dapat manfaat bersama insyaAllah. Baik, ala kulli hal ya, moga-moga tuan-puan di mana pun tuan-puan berada, dalam apa pun keadaan, moga-moga yang kita nak adalah pandangan, kasih sayang, perhatian seluruhnya ya, yang baik-baik kita letakkan ya, pengharapan dan pergantungan ini kepada Allah Azza wa Jalla insyaAllah ya. Jom sama-sama kita bersama dengan surah An-Nur Fasa 3 Seremban. Walaupun bukan orang Seremban pun tuan-puan, jom kita sama-sama sertai. Baik, Alhamdulillah, hari ini apa yang akan kita bincang, tajuknya berkaitan ubat dan urus stres. Subhanallah ya, mungkinlah kan jarang-jarang kita nak bincang berkaitan stres ini, tekanan ini dalam satu sudut yang kita nak kaitkan dengan rohani ataupun spiritual. Ya, mungkin ramailah juga kan yang ketika ini ada macam-macam tekanan, rasa bebanan, rasa macam-macam ya, perkara yang mengganggu ketika ini ya, tekanan demi tekanan disebabkan ujian dan pelbagai perkara yang sedang berlaku saat ini ketika ini. Maka insya-Allah sama-sama kita bincang pada hari ini berkaitan ubat dan bagaimana untuk urus stres insya-Allah. Sebab itu subhanallah ya, alhamdulillah, Puan Siti Anisa Mansur, Assalamualaikum, Waalaikumsalam ya, Puan Salidah Saleh insya-Allah ya. Dan tajuk kita sekali lagi Ustazah ulang, ubat dan urus stres. Bagaimana kita nak tengok tekanan-tekanan ini rupa-rupanya ya. Ada orang yang kata, oh tekanan, stres ya, emosi yang tak stabil, cepat marah mungkin, cepat sedih mungkin ya. Dari bagaimana kita nak urus emosi-emosi yang negatif ini, kita nak bawa, kita nak tahu bahawa emosi ini dapat kita urus. Walaupun kita sedih, walaupun dalam keadaan emosi terganggu mungkin, tapi kita nak akhirnya perkara-perkara tadi membawakan kita balik untuk merujuk, bergantung, berharap kepada yang sebenar-benarnya, kepada Allah. Subhanallah, tajuk kita berkaitan ubat dan urus stres. Kalau topik sebelum ini bersama saya, kita bincang bagaimana bencana dan musibah itu mendidik kita, mengajar kita untuk meletakkan pergantungan secara sepenuhnya kepada Allah Azza wa Jalla. Bagaimana hati kita ini dididik ya, dijentik oleh Allah ya. Semakin diuji, semakin perlu kita bergantung.
semakin perlu kuat pergantungan. Maka hari ini sama-sama kita bawakan bagaimana untuk kita urus dan ubat tekanan ini insya-Allah. Sebab apa tuan-puan? Kalau kita kata, kan, katalah yang menonton ketika ini pening kepala, contoh, ataupun dah mula pening-pening kepala, ataupun dah demam, ya, rasa badan ni panas, dah demam. Kita tahu itu semua tu simptom-simptom kan, ya? Oh, kalau demam ni paling-paling tidak minum air suam banyak-banyak, minum ataupun makan ubat sekian-sekian, kebah ataupun panas badan tadi akan turun. Kalau sesama dan sebagainya, ubat sekian-sekian. Kalau sakit ini, sekian-sekian ubatnya. Sebab itu subhanallah, tuan-puan muslimin muslimat, ya, bila kita sakit fizikal, mungkin kita boleh tahu, kita boleh rasa yang mana yang sakit tadi, dan kita boleh ambil ubat yang berkenaan. InsyaAllah, dengan izin Allah, Allah bagi kesembuhan. Tapi kadang-kadang kita terlepas pandang, ya, ubat fizikal, demam, pening, sesama tu, kita tahu ubat ni bagaimana dan sebagainya, bagaimana nak cari ubat, ya, bila ada kesan, bagaimana nak dapatkan ubat. Tapi mungkin kadang-kadang kita terlepas pandang, ya, penyakit-penyakit ataupun kita katakan kesakitan-kesakitan, ya, yang berkaitan dengan dalaman kita, yang memberi kesan pada emosi, memberi kesan pada psikologi kita, memberi kesan kepada jiwa kita. Bagaimana pula untuk dapatkan rawatan atau ubatnya? Subhanallah. Sebab itu hari ini moga-moga kita akan bincang dan bincang bagaimanakah tekanan ini dapat kita urus bersama insya-Allah. Apakah tekanan tu? Ya, tekanan itu adalah sesuatu benda, suatu perkara yang bila berlaku akan menjadikan jiwa kita rasa sedih, jiwa kita rasa marah, jiwa kita rasa lemah, apapun perkaranya. Ujian mungkin, musibah-musibah mungkin, dan perkara-perkara tadi akan menjadikan kita ini mungkin terganggu daripada pelbagai sudut. Sebab itu jom sama-sama sebelum tu, ya, tuan-puan muslimin muslimat, kita akan lihat dalam surah Al-Baqarah. Dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-155 insya-Allah. Kita nak kaitkan ayat ini dengan ujian, tekanan, insya-Allah. Ya. Siapa yang ada mungkin ya Al-Quran ketika ini, saat ini, ya, boleh sama-sama kita rujuk insya-Allah surah Al-Baqarah ayat 155. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Sadaqallahul Azim. Subhanallah, dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-155, Allah berfirman yang membawa maksud. Allah menguji seseorang itu dengan perasaan takut, kelaparan, kekurangan harta, nyawa dan hasil yang tidak menjadi. Dan berilah khabar gembira kepada orang-orang yang bersabar. Subhanallah. Dalam ayat ini diberikan gambaran bahawa manusia ini akan diuji dengan perasaan-perasaan yang kita tak suka. Rasa takut, rasa sedih, kelaparan, rasa kekurangan harta, kekurangan nyawa dalam erti kata, dalam erti sudut. Orang yang kita sayang, orang yang kita cinta, orang yang kita kasih meninggalkan kita, sama ada meninggalkan kita dalam erti kata pergi, beralih arah atau sebagainya, ataupun ya, meninggalkan kita dengan erti kata pergi selama-lamanya, meninggalkan dunia ini, ya. Subhanallah. Maka inilah bentuk-bentuk ujian yang Allah datangkan, hadirkan kepada semuanya manusia, ya. Mungkin ada orang diuji dengan sebegini, ada orang diuji dengan sebegitu keadaan. Dan apa yang disebutkan dalam ayat ini, berilah khabar gembira kepada orang-orang yang bersabar. Subhanallah. Mungkin bila kita kata berkaitan sabar, benda tu nampak macam mudah. Sabar, nak sebut daripada mulut, lisan, nampak mudah. Sebab itu orang yang mendapat tekanan,
emosi, jiwanya terganggu, tercabar, sakit, sedih, marah. Dan apa tuan-puan? Sabar. Sabar apa maksudnya? Kita cuba menahan diri kita. Kita tahan diri kita. Dalam keadaan kita sedang marah, kita sabar, tahan daripada kemarahan yang melampau-lampau. Bila kita sedih, kita sabar, kita tahan daripada kesedihan yang mungkin terlalu sedih sehingga akan mengakibatkan kesan-kesan yang lain pula. Sebab itu kita nak bincang hari ini tuan-puan, bagaimana kita nak urus tekanan-tekanan ini. Yakinlah semua orang diuji dengan cara mereka yang berbeza-beza. Semua orang diuji dengan bagaimana yang katalah orang sebegini. Kita nampak orang yang kaya contoh. Bagi kita, dia tidak diuji, tapi dalam satu sudut mungkin dia diuji dengan perkara lain. Semua orang diuji tuan-puan, tidak ada yang terlepas daripada diuji. Sebab itu bila orang yang diuji, dia akan rasa terjatuh, rasa sedih dan sebagainya. Inilah tekanan yang kita bincang tadi. Dan berbalik tadi, kita nak urus stres, tekanan ini. Yang kita tak nak, akhirnya nanti tekanan ini memberi kesan kepada mental kita, kepada kefungsian akal kita, memberi kesan pada jiwa kita, kemudian memberi kesan pada psikologi kita, emosi kita. Subhanallah. Maka kita lihat pula tuan-puan, dalam sudut pandang bagaimana antaranya Imam Al-Ghazali rahimahullah menyebutkan tekanan ataupun stres yang disebabkan oleh faktor-faktor kita bincang tadi. Ujian, musibah yang datang, kesusahan, kepayahan, perkara-perkara yang tidak disukai oleh hati ini datang, dan kita berhadapan dengan itu mungkin saat ini, ketika ini. Maka apa? Kelemahan hati itu boleh menjadi semakin rapuh dan rapuh apabila hubungan kita dengan Allah semakin jauh. Jiwa kita akan semakin rapuh, akan semakin lemah bila hubungan kita dengan Allah semakin jauh. Sebab itu, moga-moga kita nak tekanan, ketegangan, stres yang kita lalui ini adalah perkara-perkara yang akhirnya kita tahu ianya bukan menjadikan kita jauh dengan Allah, tetapi menjadikan kita makin kuat dan kuat pergantungan dengan Allah. Kita lihat lagi dalam antara ayat Al-Quran yang lain, bagaimana disebutkan, ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Patutkah manusia menyangka bahawa mereka akan dibiarkan dengan berkata kami beriman, sedang mereka tidak diuji dengan sesuatu cubaan. Subhanallah. Rupa-rupanya ujian yang kita sedang lalui ini tuan-puan, muslimin muslimat, ujian yang sakit, ujian yang perit, ujian yang tidak menyeronokkan ini, daripada nilaian sisi manusia, itu semua perkara yang tidak best, perkara yang mendatangkan tekanan. Tetapi rupa-rupanya ujian-ujian itu adalah salah satu bentuk untuk menilai, melihat takat mana keimanan kita. Bila kita sebut kita ini beriman, takat mana? Kerana itu diberikan cubaan untuk menilai balik. Kita ini beriman, kita nak yang paling atas tadi, levelnya mana? Moga-moga. Dan apa? Lihat lagi dalam ayat yang sama pada ayat yang seterusnya. Allah berfirman antaranya maksudnya, dan sesungguhnya kami menguji orang-orang yang terdahulu daripada mereka. Nyata apa yang diketahui Allah tentang orang-orang yang sebenar-benar yang beriman, dan nyata pula apa yang diketahuinya tentang orang-orang yang berdusta. Subhanallah. Bila kita sebut kami ni beriman, kami ni Islam, tapi takat manakah Islam kita? Takat manakah keimanan, keyakinan kita? Takat manakah? Sebab itu kita nak lihat indikatornya adalah dengan bagaimana kita berhadapan menerima ujian ketika ini. Subhanallah, dalam topik-topik yang sudah tuan-puan muslimat kita ada bincang, ada orang yang bersyukur, syukurnya ini ada 3 kan? Syukur yang biasa-biasa adalah bila mana dia mampu bersyukur
Ya, semua orang mampu bersyukur. Semua orang mampu buat ini bila mana dia diberikan sesuatu nikmat yang luar biasa, diberikan sesuatu kelebihan, kebaikan yang luar biasa. Dia mampu bersyukur. Dia mampu menzahirkan rasa syukur sama ada dengan lafaz puji-pujian ataupun dengan tindakannya. Semua orang boleh buat. Ya, bila diberikan sesuatu nikmat, katalah dapat bonus tiba-tiba, dapat bantuan tiba-tiba, semua orang mampu ucap Alhamdulillah ya Allah. Ya, waktu ketika itu semua orang mampu, semua orang boleh. Tapi yang kedua pula, bila mana jarang-jarang orang mampu buat, iaitu kalau tidak pun diberi nikmat yang luar biasa, kita mampu juga bersyukur dengan luar biasa. Contoh dia apa? Ya, katalah kan, saya bagi satu contoh begini je. Bila kita susah ni, kita mengharapkan bantuan orang, ada orang tak kenal pun datang bantu kita. Kita kata terima kasih sangat-sangat. Kita pun kata Alhamdulillah ya Allah, ada orang datang waktu betul-betul kita nakkan bantuan. Kita bersyukur, kita berterima kasih sungguh-sungguh pada Allah. Tapi sebab tu kita kata tadi yang pertama, syukur bila diberikan sesuatu perkara yang kita suka. Dalam keadaan tertentu tadi kita bersyukur sungguh-sungguh. Tapi jarang-jarang yang kedua ini orang boleh bersyukur dalam keadaan-keadaan biasa ini. Contoh kan, tadi kita kata ada orang tiba-tiba datang bagi bantuan, bagi pertolongan, kita boleh nak ucapkan syukur Alhamdulillah ya Allah, ya Allah datangkan bantuan dalam tepat pada masanya dan sebagainya. Tapi yang kedua ini kita lupa. Bila masa dalam keadaan-keadaan yang biasa-biasa, untuk ucap syukur juga. Contoh, kita dah biasa ni, isteri tolong masak dekat dapur, kan? Jadi kita terlupa nak kata Alhamdulillah ya Allah, Engkau berikan isteri yang hari-hari tak lupa masak untuk aku. Contoh. Kenapa? Sebab benda tu dah biasa berlaku. Jadi bila hari-hari kita buat, contoh pula, kita dah bangun tidur ni, hari-hari bangun tidur dalam keadaan macam ni, sihat Alhamdulillah, kita lupa untuk ucap syukur pada benda-benda yang biasa bagi kita. Sebab itu jarang-jarang orang boleh ucap syukur bila dalam keadaan-keadaan tersebut yang kita rasa biasa. Dan yang ketiga ini sangat susah orang buat apa dia, iaitu bersyukur dalam keadaan dia ditimpa musibah. Inilah kita bincang hari ini. Ya, bila kita ditimpa musibah, ujian, dugaan, dia menimbulkan tekanan, perasaan-perasaan tak best, stres, dan jarang ataupun susah kita nak jumpa dalam keadaan itu ada orang juga mampu bersyukur. Tapi subhanallah tuan-puan, tengok bagaimana saya sangat terinspirasi, sangat-sangat belajar daripada tuan-puan yang mungkin juga ada yang menonton ketika ini, yang diuji dengan musibah bencana alam yang berlaku baru-baru ini. Kita tengok tuan-puan, apa antaranya, ya, contoh kita ambil ya, dalam keratan akhbar, dalam keratan di media sosial mengatakan apa, ya, orang-orang yang pada ketika banjir datang, ya, di Hulu Langat sebagai contoh, ya, banjir datang tiba-tiba, mereka mencari tempat perlindungan itu, mereka duduk dekat bumbung surau. Dan apa yang mereka buat, subhanallah, selama 12 jam mereka terkandas di atas bumbung surau yang hampir ke semua, sekeliling tempat-tempat tu dah banjir sampai ke bumbung ni. Subhanallah, hampir 12 jam mereka terkandas itu tuan-puan. Yang mereka buat adalah tidak berhenti berzikir. Ya Allah, ya. Bila ada orang yang merasakan Allah datangkan ujian itu, mungkin ada orang memikirkan, ujian ini adalah tanda-tanda, ya, Allah memberikan hukuman dan sebagainya. Tapi ada pula orang yang bila dia fikir-fikir yang baik-baik tadi, dia memikirkan ujian ini adalah tanda Allah nak pandang kita lagi dekat dan lagi rapat. Subhanallah, tengok bagaimana kita boleh belajar pada orang-orang, ya, yang sangat kuat pergantungannya pada Allah tadi. Dalam 12 jam waktu terkandas banjir tadi tuan-puan, mereka mampu untuk sentiasa berzikir mengingat Allah. Waktu dalam keadaan genting sebegitu, mereka meletakkan pergantungan yang sangat hebat kepada Allah. Dan kita tengok pula bagaimana tuan-puan muslimin muslimat berkaitan tentang kisah-kisah yang boleh kita ambil, yang boleh kita tiru. Antara contohnya, ya, Nabi ataupun Rasul Ulul Azmi. Subhanallah, ya, bila kita tengok Rasul ataupun Nabi Ulul Azmi ini tuan-puan, mereka ini diangkat menjadi Ulul Azmi,
kerana mereka ini mempunyai kesabaran yang tinggi apabila mereka diuji. Mereka menjalankan usaha dakwah ini tuan-puan, dan dalam masa yang sama mereka ini sabar, tahan bila diuji oleh Allah Subhanahu Taala. Subhanallah. Ya, antaranya kita tengok kisah bagaimana Nabi Nuh alaihi salam. Kita lihat bagaimana kisah Nabi Isa, kisah Nabi Musa, kisah Nabi Ibrahim, kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri. Bila mana mereka melaksanakan kerja dakwah, subhanallah, kerja dakwahnya ditentang, ya, dilakukan dengan pelbagai lagi perkara-perkara yang menyakitkan, ya, yang mengguriskan. Mereka dipulau, mereka diberi ugutan-ugutan, bunuh dan sebagainya. Subhanallah. Dan sebab itu, ya, kalau kita nak bincang lagi berkaitan tentang 5 kisah ini, sangat-sangat banyak yang boleh kita ambil. Bagaimana kisah Nabi Nuh alaihi salam lebih 900 tahun berdakwah kepada kaumnya. Lebih 900 tahun tuan-puan, cuba bayangkan. Tetapi Nabi Nuh sangat sabar, terus dan terus kuat, dengan menyatakan, meletakkan bahawa segala usaha dakwahnya itu hanya lillahi ta'ala, kerana Allah, walaupun macam-macam kita kata dugaan dan cabaran yang dilalui. Sebab itu tuan-puan, bila kita belajar daripada kisah-kisah ini, contoh lagi kisah Nabi Ayub, banyak yang kita dapat belajar. Allah uji dengan pelbagai perkara, tapi tidak pernah berhenti untuk memuji dan bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla. Sebab itu kita tengok bagaimana dalam hadis riwayat Muslim disebutkan, sungguh menakjubkan. Lihat bagaimana Nabi menyebutkan, sungguh menakjubkan urusan seorang mukmin ini. Kita, mukmin ini apa? Orang yang beriman, yang yakin sungguh-sungguh kepada Allah, kepada Nabi. Sungguh menakjubkan bila mana semua urusannya adalah baik baginya. Bila dia mendapat sesuatu kebaikan, kita mendapat kebaikan, kesenangan, kita mampu dan boleh bersyukur kepada Allah. Kita puji balik Allah, kita rujuk balik pada Allah, kita letak balik pergantungan pengharapan kepada Allah. Dan bila orang yang bila ditimpa kesusahan, kepayahan, diuji, ini kita pula, dia mampu bersabar, maka yang demikian merupakan kebaikan bagi kita. Subhanallah, dalam hadis riwayat Muslim, ya, itu antaranya, ya, bila kita diuji, kita mampu bersabar. Bila kita diberikan kebaikan, kita boleh bersyukur. Seluruhnya kedua-dua keadaan ini kita letakkan pergantungan sepenuhnya kepada Allah. Kita balik-balik kepada Allah. Maka Nabi kata, ajaib sungguh urusan orang mukmin, apapun yang dilakukan mendapat kebaikan. Subhanallah. Sebab itu bila kita bincangkan, ya, berkaitan tentang urus tekanan, urus stres ini tuan-puan, kita kena ingat Allah tidak pernah zalim kepada hamba-Nya. Allah tidak pernah zalim. Sesungguhnya kitalah yang menzalimi diri kita sendiri. Ya, saya pernah jumpa satu kes antaranya tuan-puan, bila mana ada orang kata, Ustazah, Allah ni zalim. Ustazah, Allah ni timpakan ujian pada saya, kenapa saya bukan orang lain? Tengok, kita kena ingat tuan-puan, apa yang kita lalui ini bukanlah Allah zalim. Allah sengaja membebankan kita dengan perkara-perkara tersebut. Tidak tuan-puan, Allah tidak pernah zalim pada hamba-Nya. Tapi ingat, kitalah yang menzalimi diri sendiri bila kita merasakan ujian itu adalah tanda hukuman, tanda Allah tidak sayang, tanda Allah tidak peduli. Dan akhirnya dengan perasaan-perasaan itu, kita makin menjauh daripada hubungan dengan Allah. Akhirnya siapa yang zalim? Kitalah menzalimi diri kita sendiri. Sebenarnya apa yang boleh kita lakukan dengan ujian inilah yang boleh kita menjadikan makin akrab, makin rapat hubungan kita dengan Allah. Memintalah, mengadulah, berdoalah, meminta dengan penuh harapan, mengadu dengan penuh kerendahan hati. Kita nak sama-sama, moga-moga apapun ketika ini, perasaan ini, ujian ini, dugaan ini, ya Allah, kami redha, ya Allah, kami sabar. Tuan-puan, banyak yang sebenarnya kita boleh belajar daripada orang-orang yang diuji dengan musibah sebenarnya. Ada yang bila orang diuji musibah, kita datang, dia kata, tak apa, kami redha. Subhanallah. Mereka ini diuji dengan ujian yang besar. Rupa-rupanya jiwa mereka jauh lebih besar berbanding ujian yang mereka lalui itu. Kita rasakan ujian yang mereka lalui, kehilangan harta benda, ada orang yang kehilangan nyawa dan sebagainya. Kita rasa ujian mereka cukup besar.
tapi rupa-rupanya jiwa mereka lebih besar untuk menghadapi ujian-ujian tersebut. Mereka mengatakan kami redha, kami berserah pada Allah, kami meletakkan pergantungan pada Allah. Inilah ucapan-ucapan yang subhanallah rupa-rupanya memberikan kekuatan yang luar biasa pada kita. Sebab itu, jom kita lihat antaranya. Bagaimana antara beberapa perkara yang kita nak sama-sama hari ini untuk kita ubat urus stres. Antara pertama, jom sama-sama kita kerapkan dengan istighfar. Jom sama-sama kita kerapkan dengan istighfar. Antaranya minta Allah hapuskan dosa-dosa kita. Moga dengan istighfar Allah hapuskan dosa-dosa kita. Allah bantu urusan kita, urusan dunia kita dan khususnya urusan hari akhirat kita insya-Allah. Istighfarlah banyak-banyak. Ya Allah, kami meminta ampun. Ya Allah, kami meminta pertolongan. Ya Allah, kami meminta moga-moga dengan istighfar ini Allah hapuskan kesalahan dosa kami yang lepas, yang kini dan akan datang ya Allah. Moga-moga dengan istighfar yang sungguh-sungguh tadi tuan-puan, bukan saja kita nak kata dengan istighfar tadi kita nak zikir, tapi istighfar ini pun kita tahu banyak antaranya kelebihannya. Allah hapuskan dosa kita. Allah akan bantu memberikan kemudahan pada urusan kita. Kepada siapa yang mempunyai masalah, Allah akan berikan ruang untuk kita jalan kemudahan, jalan-jalan untuk kita menyelesaikan masalah kadang-kadang dalam keadaan yang kita tak sangka-sangka pun tuan-puan. Boleh jadi kerana asbab dengan istighfar kita yang sungguh dan yakin-yakin tadi tuan-puan. Dan yang keduanya apa? Bagaimana kita nak urus dan ubat stres tajuk kita hari ini. Walaupun macam-macam pelbagai ujian yang kita lalui tadi, yang kedua adalah fikir yang baik-baik. Moga-moga bila kita fikir yang baik-baik, kita fikir yang positif, insya-Allah tuan-puan, apa yang kita fikirkan itu. Sebab itu kita dah bincang pada slot minggu yang sebelumnya, ya, disebutkan aku yakni Allah itu adalah seperti sangkaan hamba-Ku. Allah menyebutkan aku yakni Allah adalah seperti sangkaan hamba-Ku. Sebab itu bila kita memikirkan Allah itu maha baik, Allah itu tidak menzalimi hamba-Nya, Allah memberikan sesuatu dengan hikmah, Allah itu ada sangat dekat dengan kita, mintalah, bergantunglah sepenuhnya pada Allah. Bila kita fikir yang baik-baik tuan-puan, segala perkara yang datang itu kita akan buka dalam satu bulatannya, satu perkara balutan yang sangat indah. Kita akan buka ujian dan apa perkara tadi seolah-olah kita buka satu balutan hadiah. Kita buka satu lapisan dan satu lapisan, dan akhirnya subhanallah rupa-rupanya dalam balutan hadiah tadi ada perkara yang sangat istimewa yang Allah janji dan jaminkan pada kita. Yakinlah, kalau bukan di dunia, Allah simpan untuk nanti di hari akhirat kelak insya-Allah. Dan kita tengok pula apa dia yang ketiga tuan-puan, bagaimana untuk urus tekanan dan stres ini adalah yang ketiga, support system. Kita perlukan sokongan sosial tuan-puan. Ada orang yang bila dia tertekan, dia rasa segan, rasa malu untuk berkongsi dengan orang ramai, berkongsi dengan suami atau isteri, berkongsi dengan keluarga, rasa segan sebab takut nanti orang kata dia lemah dan sebagainya. Tidak, untuk kita urus tekanan, kita tadi pertama kita kata letakkan pergantungan pada Allah. Dan yang kedua, letakkan pergantungan kepada siapa yang ada orang pada ketika itu, kita luahkan insya-Allah. Kita luah pada Allah, mengadu pada Allah dengan doa dan sebagainya. Dan kita juga kena ada tuan-puan sokongan-sokongan orang yang terdekat. Sebab itu, kalau tuan-puan rasa rasa nak kongsi pada sesuatu, pada seseorang, kongsikanlah dengan orang-orang yang terdekat dengan kita insya-Allah. Moga-moga ini juga antara jalan cara bila kita dah kongsi, kita akan rasa semakin lega tuan-puan. Yakinlah, ya. Kita dah kongsi tadi pertama, kita bincang, kita kongsi mengadu tadi pada Allah. Kita mengadu, kita meminta tadi pada Allah. Dan kalau kita kata kita nakkan sokongan, mengadu ataupun carilah orang-orang yang boleh memahami atau mendengar. Cukup dengan mendengar pun membantu untuk kita rasa tekanan tadi menjadi ringan insya-Allah. Ya, ada beberapa perkara sebenarnya tuan-puan. Saya antara kita dah sebutkan, saya pernah mengendali beberapa kes kaunseling yang berlaku. Ada kadang-kadang klien-klien yang datang tu bukanlah dia nak datang untuk nak selesaikan masalah pun, tapi untuk paling-paling tidak untuk ada orang mendengar apa masalah yang mereka hadapi. Sebab itu untuk orang-orang masyarakat yang lain, bila ada orang yang menghadapi masalah, paling-paling tidak cukup kita dengar pun dah baik. Tak semestinya kita nak dengar, kita nak selesaikan ni, tidak.
cukup hanya mendengar. Dan yang akhir adalah terus dan terus meluahkan segalanya kepada Allah. Minta petunjuk kepada Allah. Berlama-lamalah dalam berdoa kepada Allah. Moga-moga tuan-tuan, puan-puan, dengan berlama-lama dalam berdoa tadi, kita bukan sahaja kita kata mengadu, bukan sahaja kita meminta, tapi itu juga antara tanda kita ini hamba yang lemah, yang tidak berdaya, yang hanya mengharap kepada pergantungan pertolongan Allah Azza wa Jalla. Dan untuk akhir, insya-Allah, terima kasih kepada seluruhnya, ya, Puan Zanaria Zakaria, Encik Zamri, Puan Farida Hanum. Insya-Allah kita ingat Allah menyebutkan apa? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak akan memberatkan seseorang itu melainkan yang terdaya oleh kita. Sebab itu, kenapa ujian kita berbeza-beza? Sebab tahap daya tahan kita juga berbeza-beza. Jadi insya-Allah tuan-puan, moga-moga kita sama-sama, bila kita melalui ujian ini, fasa ini, kita sama-sama saling menguatkan tuan-tuan, puan-puan sebenarnya. Orang yang diuji saat ini, mereka diuji dengan cara mereka. Ada orang yang tidak diuji lagi saat ini, kita juga sebenarnya sedang diuji. Adakah apa peranan kita, insya-Allah? Moga-moga paling tidak kita boleh mampu sehabis baiknya, kita mampu dengan membantu dengan semampunya. Ya, paling-paling kita sebut tadi, kalau kita tak boleh mampu dari sudut fizikal dan sebagainya, kita ada main peranan sebagai orang yang boleh memberi sokongan sosial, sokongan moral, insya-Allah. Memberi sokongan kepada orang-orang ini supaya mereka rasa bahawa mereka ini tidak bersendiri, insya-Allah. Kitalah tuan-puan yang akan membantu bersama-sama. Sebab itu kita lihat ujian dan dugaan ini, kita uruskan tekanan ini bersama-sama. Kita tak boleh untuk hilangkan ujian, kita tak boleh lari daripada masalah, tidak. Tak ada siapa orang yang boleh lari daripada masalah, tak ada orang yang boleh lari daripada ujian. Tapi apa yang boleh kita buat adalah bagaimana untuk kita urus ujian, masalah yang datang ini dengan cara yang terbaik. Cara yang terbaik adalah cara yang Allah redha. Cara yang terbaik adalah cara yang bila kita buat tadi adalah mendekatkan kita makin dekat dengan Allah, insya-Allah. Sebab itu ingat, moga-moga tuan-puan, ada banyak lagi sebenarnya bagaimana cara untuk urus tekanan-tekanan ini. Ada juga tips-tipsnya. Mungkin insya-Allah kita akan bincang pada next, ya, kuliah, insya-Allah, ya. Ingat, moga-moga tuan-puan, di mana pun kita berada ketika ini, kita ada sumber kekuatan. Sumber kekuatan kita itu adalah Allah. Letakkan pergantungan pada pergantungan yang kukuh, bukan pada pergantungan yang rapuh. Kita nak, insya-Allah, moga-moga sama-sama kita saling menguatkan. Dan apa Nabi kata, qala Rasul, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tak beriman di antara kamu kalau kamu tak kasih sayang saudara kamu seperti mana kamu kasih sayang diri kamu sendiri. Sebab itu, kalau ada orang yang ditimpa musibah, masalah, ditimpa dengan ujian, apa peranan kita? Moga-moga ada satu sumbangan, sedikit sumbangan yang dapat kita berikan. Paling-paling kita sebut tadi, boleh menjadi orang yang mendengar pun boleh menjadi antara perkara yang boleh membantu mereka-mereka yang diuji saat ini, tuan-puan, insya-Allah, ya. Jadi moga-moga kita saling menguatkan, moga-moga Allah redha atas apa usaha yang kita lakukan, insya-Allah. Dan terima kasih kepada seluruhnya, Puan Farida Hanum, Encik Muhammad Ali, ya, seluruh yang menonton pada hari ini. Moga-moga kita dapat ubat dan urus tekanan kita dengan cara yang Allah redha. Wallahu a'lam bissawab. Jadi saya rasa setakat itu dulu, ya, untuk hari ini. InsyaAllah kita jumpa lagi seluruhnya, ya, warga-warga Seremban, insyaAllah, ya, ataupun mungkin yang ada di luar daripada Seremban pun yang bersama kita pada hari ini, insyaAllah, ya. Jadi insyaAllah tuan-puan, sebab itu, ya, kena ingat semula, ya, mungkin mereka diuji ketika ini, tapi apakah peranan kita? Moga-moga kita juga ada membantu untuk bersama-sama memberi kekuatan, sokongan kepada mereka-mereka yang diuji, insya-Allah. Wallahu a'lam bissawab. Insya-Allah terima kasih semuanya. Maaf salah silap daripada saya. Kalau ada kekurangan dan kelemahan, insya-Allah kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.